Assalamualaikum dan salam sejahtera. Minggu ni kita sekali lagi bertemu dalam cerita orang muda. Uh, minggu lepas kita dah bercerita tentang soal merotan anak. Hari ni pun ada kena mengena juga dengan anak tetapi tentang kahwin muda. Dan uh, bersama saya pada hari ini di studio ialah Cik Suri. Ya, yeah, beliau merupakan uh, program manager from Sister in Islam. Selamat datang Cik Suri. Okey, uh, the reason kenapa kita panggil Cik Suri datang pada hari ini uh, sebab dari tahun lepas dah keluar isu pasal kahwin muda apa semua kan Walaupun minggu ni orang semua busy dengan Sebelum tu pun ada ha, And then walaupun minggu ni semua dah busy dengan kes Anwar Tapi kita still lagi nak bawa uh, isu ni Because uh, Kita dah banyak dikejutkan dengan cerita pasangan muda Dan bila saya sebut pasangan muda ni Dia bawah sekolah menengah pun lagi Still sekolah menengah pun dah berkahwin dah semua Jadi boleh tak Cik Suri uh, bagi pendapat Adakah ini satu trend dekat Malaysia And ada tak statistik Yang menunjukkan berapa ramai yang dah berkahwin bahasa sekolah menengah sekali. Actually, actually mm -hmm. ada banyak statistik a uh, mm -hmm. tentang budak-budak kaum muda ni. Mm hmm. So, macam kalau tengok banci tahun 2000 eh, kan, okay, I eh? baca sikit. Because saya eh, benda-benda ni I tak hafal. <laughs> <Okay>. <laughs> Apa? So, okey. Um tahun 2000 banci tahun 2000 a mm -hmm. uh, perempuan bawah umur 15 yang dah kahwin, dia kata 6800. Oh, okey. Ya, eh, 6800. Mm -hmm. So that's quite big. Mhm. Mm Tapi lepas tu um And just a side note, hmm. yang interestingnya, dalam um, report Anggas, hmm. tahun, tahun 2000 juga, um, ada juga statistik yang menyatakan bahawa remaja yang bawah umur 14 tahun, uh, ada sebanyak 235 yang dah bercerai oh. ataupun berstatus janda. Wow, okay. Ha, ada bawah juga, 14 tahun bawah dah, dah jadi, 14 oh, pun wow. dah jadi janda. Okay. Yes, and ini tahun 2000 tau. So, <laughs> tahun 2010 ni, tak ada pula statistik yang menunjukkan um, ah uh, apa kadar perceraian hmm. untuk remaja. Hmm. Tapi am um, 10 tahun kemudian saya so yang tu 2000 yang ini 2010, 2010. 10 tahun kemudian kita tengok am um, timbalan menteri uh, Kementerian Wanita, Keluarga dan Masyarakat hmm. dia ada um, uh, melalui statement dia menyatakan bahawa am um, kanak-kanak yang bawah umur 15 tahun yang dah kahwin jumlah dia 16000. 16000. So that's like increase dia sebanyak lima, lebih daripada 50%, 50% kan? Okay. And then um, and then kalau kita tengok yang berumur untuk banci mm -hmm. 2010 ni kalau kita tengok yang berumur 15 hingga 19 tahun mm -hmm. Um, terdapat 80,000 kanak-kanak eh. 80,000 80, 80, 15 hingga mana... 19 80,000 yes. yang dah berkahwin. Yes. Oh, so it's like a, itu memang Anak -anak satu perempuan. trend Anak -anak dekat perempuan. dekat dekat Malaysia lah sekarang ni. It's a rising trend. Maknanya ah. maknanya nombor-nombor tu kini makin meningkat. Yep. And dalam jumlah dalam jarak masa 10 tahun tu dia meningkat lebih daripada hmm. 50%. Yep. So so apa dia punya faktor utama bagi pada, pada Cik Suri? Lah. Apa faktor utama yang menaik, menjadi meningkatnya boleh sampai jadi more than 50%? So kadang-kadang kalau kita tengok mm. macam um, apa namanya? Lately kalau kita baca laporan mm -hmm. media mm -hmm. ke apa mm -hmm. Banyak cerita yang keluar kat media ni mm -hmm. um, Adalah I, I Memang menyatakan bahawa Budak-budak um, yang kahwin muda ni Biasanya Sebab parents dia takut dia berzina Ataupun ah, dia terlanjur okay. Ataupun nak mengelakkan mm -hmm. maksiat tu Macam okay. ada yang dah terlanjur nak tutup malu So kawinkan, mm -hmm. Ada yang um, mungkin budak tu keluar Ataupun naik motor dengan boyfriend dia Kes macam tu pun um walaupun belum ada apa-apa yang berlaku dia orang tak nak mengelakkan maksiat ah, punya pasal dia orang kawinkan cepat. Okay. So kes-kes macam gitu ada uh, so stigma tu ada um so contohnya dalam kes ni kan, dalam kes a uh, tapi alasakan walaupun mm -hmm. tu merupakan um, apa namanya alasan yang alasan... yang yang first akan keluar yeah. um i rasa it's a little bit superficial okay. because kita kena tengok dengan secara mendalam lagi so, Contohnya dalam kes uh, 2013 Malaysia dikejutkan dengan laporan Seorang budak perempuan remaja umur 12 tahun hmm. Kahwin dengan um, budak lelaki umur, budak umur 19 tahun yep, betul. And dua-dua obviously tak bekerja Budak tu yep. um, still dejan 6 Uh, dia kahwin dengan budak ni And of course Masa dia kahwin tu Dia cakap Yelah kita ni kahwin Suka sama suka Kita You know dia, Saya dah bersedia Dia nak punya jadi jawapan histeri. standard tu lah uh, uh, dah, sedia, dah sedia Dah sedia apa Nak kan. jadi isteri ah, yang okay. soleha Dah nak You know hmm. nak nah, um, Dah ready lah Tapi Setahun kemudian Just one year All it took was one year Setahun kemudian um, Budak tu dah kita dengar uh, berita melaporkan uh -huh. bahawa budak tu dah cerai talak diceraikan Talak tiga. wow and then after that bapak dia mendedahkan bahawa uh -huh. the reason sebabnya dia membenarkan budak tu berkahwin awal uh -huh. is because sebenarnya budak tu dirogol diperkosa ah. oleh oleh um, budak su su suami dia okay. and dua orang kawan dia So empat oh. bulan sebelum perkahwinan tu berlangsung. Mm -hmm. So dan bapak dia pergi report polis. Okay. Bapak dia pergi report polis, datanglah pula parents budak budak lelaki mm -hmm. tu mm -hmm. uh, and merayu. So bapa tu tarik balik laporan polis kata you know baik kita kahwinkan jelah you mm -hmm. know untuk malu keluarga mm -hmm. apa mm -hmm. benda semua safe face. And then and that's how the wedding happens. So walaupun okay. secara umumnya macam itu merupakan alasan pertama yang mm -hmm. yang yang parents kasi and of course bila you tanya budak yang tengah kahwin tu <laughs> you kena paksa ke apa yeah. Mestilah, you know of course generally the responses yeah. are going to be eh tak, kita, kita kita ni you know kawin suka, suka sama, -suka, sama -suka, uh, parents says to I hadela uh, I, uh, I dah sedia nak jadi <laughs> isteri yang soleha yeah. tapi tapi itulah bila-bila dia orang kata cak oh dia orang dah sedia ke apa but still umur muda lagi eh? kan 15 19 so kan. what do you think dia punya effect the implikasi dia dari segi i mean physical of course but akan ada you know ada. there's also And, there's also uh, like yeah. um ada juga yang faktor ekonomi pun hmm. ada. Oh okey. Tapi faktor ekonomi kita kurang sikit dekat. Kurang dengar. sikit. Okay. Uh, sebab contohnya macam dalam kes ingat tak kes um uh, yang, dek yang dekat KK tu. Dekat KK ya, dekat Sabah uh, tu. Ha, yes, yang dekat KK tu. Okey. Where the manager, restaurant manager tu hmm. pergi um dia rogol budak ni hmm. umur 13 tahun dan kahwin, uh, dia nak kahwin um tapi keluarlah pula kat waiter yeah. yang pengurus tu, pengurus manager uh, restoran tu pergi bayar family yep. the girl 5000 ringgit. 5, ringgit uh, yeah. So and and memang memang kita orang tahu mm -hmm. bahawa um the rest, the family of the girl memang keluarga yang miskin. I see. Ah uh, so dia orang not very well off and I think bila dalam keadaan macam gitu mm -hmm. kan so macam as a family mm -hmm. you tengok okeylah yo yo apa uh, orang lelaki mm -hmm. yang buat tu pun dah umur 40. Yeah is a pengurus restoran mestilah dia boleh biaya mungkin yeah. fikiran dia macam gitu you know maybe mm -hmm. dia boleh tanggung anak yeah. ayah. gitulah mm -hmm. so maybe she can have a better life mungkinlah mm -hmm. itu dia punya fikiran kan so faktor ekonomi tu pun ada, ada juga, juga you know? know tapi itulah tapi still walaupun dah banyak lagi faktor faktor tapi yalah umur budak lagi umur belas-belas mm. lagi so mesti mm. ada dia punya kesan dia dari segi oflah fizikal lah, ada satu Dan. dari segi psikologi pun mesti ada juga kan that's yes. so, so yes. what was your opinion on on this thing secara memang kajian memang banyak belambaklah hmm. tentang impak atau kesan ah um, kahwin muda ni pada hmm. remaja not only tapi impak dia bukan sahaja pada lelaki um, tapi pada perempuan tapi lebih lebih dia punya impak tu pada, pada perempuan sebab perempuan boleh hamil sebab yeah. biology faktor biologi yeah. perempuan boleh hamil mengandung mm -hmm. and then um and then melahirkan anak yep. and banyak sangat risiko kesihatan um yang dilalui oleh uh, remaja perempuan mm -hmm. semasa mengandung mm -hmm. dan semasa melahirkan anak contohnya um risiko sebab tu um, ada satu uh, interview dengan gynecologist saya baca... Okay. Uh, yang menyatakan bahawa um, bila remaja bila remaja mengandung ni dikategorikan sebagai um, dianggap sebagai Kehamilan berisiko tinggi, mm -hmm. because um, mothers and children, ibu dan uh, anak ada lebih tinggi risikonya mati okay. semasa kelahiran. Um, ada apa namanya? Um, ada ada yang menyatakan bahawa um, because um, apa namanya remaja kurang mendapat. Mm. Um, pendedahan kepada pendedahan oh, kepada um, apa cara mencegah mm -hmm. kehamilan ataupun perancangan keluarga ataupun just macam mana nak jaga badan mm -hmm. then um, apa namanya orang lebih uh, kurang mendapat contohnya antenatal treatment yep. and antenatal treatment is so important to to ensure that kehamilan tu mm -hmm. berjalan dengan lancar okay. uh, antenatal treatment and and budak-budak ni kan kurang pendedahan mm -hmm. so kurang mm -hmm macam ca, macam mana bayangkanlah kalau umur jarak umur antara budak yang umur 12 tahun tu dengan yang dengan mm -hmm. si suami tu mm -hmm. macam 40 tahun, 40 dia tahun kan beza so dia beza tu. dia tu dalam 20 30 tahun mm -hmm. macam manalah budak kecil ni umur 12 tahun nak duduk dengan suami dia and cakap you know yang I nak anak I I nak yeah. buat family planning <laughs> memang memang tak kot yeah. you know what That's i mean true. like if the husband is not going to say anything memang budak perempuan tu pun takkan cakap apa-apa, ya, ikut je lah, yeah. la. yeah. apa pun apalah pendedahan dia sangat tambahan lagi, kita orang tak ada, you know, kat Malaysia ni mm -hmm. sekolah tak menawarkan pendidikan seks mm -hmm. pendidikan seks macam ala-ala tabu, yeah. kan? True. so not only that, bila dia kahwin muda um, memang banyak lah dia orang kata risiko, dia orang kata, uh, macam uh, kalau tengok kan college mm -hmm. punya okay. interview tu kan, orang kata tekanan darah tinggi ketika mengandung, preeclampsia memang lebih pada kalau remaja mengandung mm kelahiran pramatang lebih tinggi kadar kelahiran um, kurang berat badan dan tak cukup zat anak no, tu semuanya uh, memang berisiko tinggi lah kalau yes, dia ni eh? ya okay. and then um, apa pengguguran ancaman um, apa ancaman pada nyawa ibu uh, because ada kadang-kadang budak-budak -kadang, uh, remaja dia orang um, they don't know how to go through like abortion or safety uh, methods lebih uh, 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 lebih tinggi uh, risiko untuk um, keguguran pengguguran okay. so so Tadi bila cik, uh, Kak Sun cakap ada sampai 16,000 orang dah kahwin hmm. Mm, pada mm. girls What happened to our, actually to our law? Sebab saya rasa dalam segi undang-undang pun mestilah mm. mesti dah ada kan Dia punya ada bagi yes. itu Tapi so what happened to especially to our Sah ke tidak benda ni <laughs> ah, kan? Civil, okay. okay. civil, civil is one thing And then bila Kak Sun cakap banyak yang macam bercerai dengan talak So I, I guess kebanyakan dia semua mesti daripada, uh, daripada yang latar belakang Islam lah Okay, so, actually, so, uh -huh. actually, this is just a side mm -hmm. note. Mm -hmm. um, tapi mm -hmm. Kes kahwin muda ni hmm? is not just a muslim problem okay. walaupun digambarkan sebagai um, banyaknya kepada banyaknya ni, aha. pada yang Melayu yang hmm? muslim yang hmm? apa benda semua tapi sebenarnya sebenar am um, kalau kita tengok statistik hmm? Jepun hmm? breakdown statistik isu ni termasuk, termasuk juga termasuk yang dengan non muslim yang, bukan, Islam juga, uh, yang okay. bukan beragama Islam Okay so so what so apa pada katuri apa masalahnya dalam dari segi kita punya civil kita punya law system dengan especially the court do you think that kita punya court should So let's lagi, talk about uh, let's talk about the law kan yeah, yeah, kalau kita law, kalau yeah. kita tengok undang-undang kalau mengikut undang-undang keluarga mm -hmm. Islam kat Malaysia um, the uh, girls apa minimum umur minimum perkahwinan mm -hmm. untuk lelaki adalah 18 tahun mm -hmm. untuk perempuan 16 tahun tetapi kalau nak kahwin dengan yang lebih muda daripada umur 16 okay. tahun boleh de, uh, tapi kena dapatkan kebenaran hakim syarie secara oh, bertulis kan okay. and then so maknanya kalau lah you dapat kelulusan uh -huh. tu dan kelulusan tu kalau kita tengok statistik uh -huh. macam amat mudah yep. untuk didapatkan yep. yep. then you can marry a girl itu yang kita tengok um, budak umur 12 tahun dah kahwin yep. kan and then and um, then kalau ikut undang-undang um, civil uh -huh. kalau untuk mereka yang bukan beragama Islam um, umur minimum perkahwinan adalah 18 untuk budak lelaki dan 18 untuk budak perempuan tapi kalau nak kahwin budak perempuan yang antara umur 16 dengan 18 tu boleh mm -hmm. tapi kena dapatkan izin daripada menteri besar. Oh. Okey. Ha, tapi dia punya minimum perkahwinan tu macam umur minimum bagi yang non muslim mm -hmm. perempuan adalah 16. 16. Tak boleh okay. kurang daripada tu. Okay. So budak Melayu ni macam tiba-tiba budak Melayu muslim ni banyak yang kahwin muda ni yang um, dibenarkan mm -hmm. legally dibenarkan oleh mahkamah kahwin muda banyaklah so di bawah 16 lah tu jadi tadi kalau kan? kita okay. tengok mungkin kalau kita tengok statistik mm -hmm. yang tadi saya kata um ada budak-budak bawah umur 14 mm -hmm. tahun tu dah bercerai ah mm -hmm. uh, tu mestilah budak Bila Melayu budak Melayu ha isu wow dan you know uh, and risiko dia and risiko dia of course kalau kalau apa namanya um you kawin muda mm -hmm. ada kajian yang dia orang buat kat Jawa mm -hmm. Indonesia mm -hmm. menyatakan bahawa budak yang kawin muda especially perempuan um berisiko Uh, tiga kali lebih tinggi untuk ditinggalkan. Ah. Sama ada okay. secara perpisahan atau, atau perceraian. So tiga okay. kali risiko dia lagi tinggi. Okay. And on top of that, um domestic violence pun, mm -hmm, case yeah. domestic violence banyak sangat okay. dalam kes budak-budak kahwin muda. I so I mean and those and those statistics are and available mm -hmm. in a lot of studies. I see. So so kalau dari segi itu dari segi undang-undang. So uh, sekarang ni okay, ada tak mah mahkamah mahkamah, mahkamah yeah, syariah. Ya, mahkamah mahkamah So, mahkamah, mahkamah syariah like kita kena mendapatkan izin daripada hakim Syari'i So kadang-kadang kita orang ni pun tertanya-tanya juga uhum. macam mana senang sangat. Uhum. untuk hakim Syari'i uhum. macam mem, apa? membenarkan uhum. atau mengizinkan perkahwinan ni. Because apa yang kita tahu mekanisme untuk menentukan sama ada budak tu matang dan ready untuk kahwin tak ada. Uhum. Selangkan okay. ni hakim tak. So dia orang tak panggil psikologi, okay. dia orang tak panggil child development expert. Dia orang macam mana dia orang tentukan bahawa budak perempuan ni ready untuk kahwin? I kan? Okay. okay. It's, it's just is um dia dapatkan kebenaran dia orang just macam tu Setakat lah. setakat kalau hakim ni tengok, hakim ni pakar undang-undang. Mm -hmm. Apa mm -hmm. dia tahu tentang child development betul tak? Okay. Lah? Jadi bila hakim ni tengok, oh dia tengok je, dia mungkin dengar budak tu cakap satu mm. dua benda, you mm -hmm. know, dia rela dia nak, dia dah ready. Maka okay. terjadi okay. lah. Tapi okay. tak pernah pula saya dengar kes Di mana hakim tu panggil child development expert okay. Untuk assess untuk the girl assess. And tanya You betul-betul dia -betul ready ke okay. tidak okay. Okay. Uh. So, okay, Because uh. the funny thing is kan, uh. The funny thing uh -huh. is Umur apa had minimum uh, ni umur untuk isap rokok apa 18 18 I guess you yeah. rokok eh dibenarkan isap <laughs> rokok voting 21. 21. driving 18 18 16, yeah. 16 whatever 18, lah yeah. kan mm -hmm. but When it comes to sex, when it comes to sex, it doesn't matter all yeah. of a sudden. All of a sudden, you can, you are not allowed to vote but you are allowed to make big decisions about mm -hmm. your life. Mm -hmm. Boleh, gitu. Okay. okay, so okay. Uh, so sis juga, ada tak terima sembarang macam tadi uh, kat sudah ada cakap pasal ada uh -huh. domestic violence kan uh, kat uh, budak-budak So, ada tak pernah ada, terima aduan daripada yang kahwin muda ni? Ada. Okay. Ada banyak juga tapi uh, yang ni okay. I, kena, uh, I kena tengok balik. Okay, mungkin Because, ada satu dua contoh uh, ke? Satu dua ha. contoh. So, um, kita orang ada kes ni, I'll just read this one out. Mm -hmm. eh. okay. So dalam kes ni, budaknya umur 22 tahun, sekarang dia ada tiga anak. And dia ter dah berkahwin sebanyak empat, empat tahun. And um, suami dia lepas tangan dalam urusan soal rumah tangga. Tak ada pekerjaan tetap. Mm -hmm. Suka berfoya-foya dengan perempuan lain. Uh, selalu um, there's domestic abuse mm -hmm. in the case. And walaupun perempuan tu sedang mengandung, dia terpaksa bekerja juga. Okay. Untuk membayar, membiayai kos e bersalin mm -hmm. sendiri. Oh, ha, okay. anak dah tiga Ha, so you know like itu contoh uh -huh. kes satu. Contoh kes dua macam um budak ni dah um, apa namanya umur 25 tahun, dia kahwin sebab terlanjur dengan suami. Uh -huh. Um, tapi lepas berkahwin Suami abaikan nafkah zahir Nafkah batin Dan um, tak menjelaskan mas kahwin Dan pembelanjaan kahwin and dia terpaksa menanggung hutang sendiri And pinjaman tu atas nama dia oh. Untuk kahwin dia Wow You know Okay So, uh, so macam and Banyak diorang, beban untuk dia Yes seorang and ada, oh. so, so banyak kes yang kita dapat mm -hmm. daripada sis ni um, Berkenaan perempuan-perempuan ni Dia orang lebih nak mengetahui hak mereka mm -hmm. Dia orang lebih nak um, apa, tahu bagaimana mereka boleh mendapatkan perceraian okay. and kalau bagi yang ada anak tu, dia orang nak tahu macam mana uh, tentang hadanah lah okay. uh, macam tentang custody kan custody semua. Uh. Okay, so dah dapat aduan, dah, dah tahu all the statistics ada tak apa-apa plan daripada sistem Islam untuk untuk orang kata, maybe for, untuk raise awareness ataupun untuk uh. mencegah Uh, perkara ni Kak Suri. So uh, Memang we are trying to move away From being reactive kan Sebab biasanya kalau benda ni Keluar kat media Kita yeah. Kita Pilih statement Kita respond yeah, yeah, And there's yeah. a big interest Jadi Um Tahun ni kita menumpukan lebih so we have a campaign called mm -hmm. Muslim Family Law Reform Muslim, campaign. Okay. So dalam campaign ni kita orang especially when it comes to child marriage kami ingin meningkatkan um umur minimum perkahwinan kepada 18 okay. dan uh, tak ada penge, tanpa pengecualianlah. Mm -hmm. So apa-apa hal budak tu kena umur 18 tahun. Okay. Um and that is part of the Muslim Family Law campaign. Mm -hmm. Tapi ada juga kita mempunyai um, apa kita buat evokasi lah kita cuba mm -hmm. um engage dengan um, this year pula kita mm -hmm. ada buat um kajian kan mm -hmm. uh, tentang um impact uh, impact dan kesan a uh, uh, kahwin muda ni pada mm -hmm. remaja perempuan mm -hmm. especially um and the findings kita orang akan um, bentang kat tahun ni it's a small project cuma mm -hmm. merupakan apa Uh, projek kecil je oh, yeah. tapi um and we're collaborating with another organization uh -huh. arrow uh -huh. um to do that uh, research study jadi um apa namanya so this year we are what we are trying to do is kita akan cuba membentangkan um apa namanya membentangkan um, hasil Kajian tu kepada Macam JKSM, Jabatan mm. Kaki Syariah Malaysia, mm. kita nak cuba bentang kepada Jakim, kepada Jabatan-Jabatan Agama, mm. uh, so What we're trying to do is really Mentekankan sebab-sebab Kita perlu menaikkan umur minimum tu kepada Umur 18 tahun, sebab kita tahu Jakim pun lately ni macam uh, Jawatan Kuasa Fatwa Nasional, mm. ada uh, Kebangsaan, ada Menaikkan apa, dia orang Mengeluarkan fatwa yep. Yang menyatakan bahawa Kawan muda ni, tak semestinya bagus. Dan hmm, hmm, itu yeah. merupakan a shift in position shift daripada in yang position, dulu kan. Yeah. Kalau dulu diorang kata, ah, tak ada benda. Mm -hmm. Sekarang ni diorang kata, ada impact negatif. Yeah. So Terutamanya ke atas remaja perempuan. Yeah. So sekarang kita just nak kena gerakkan lagi dan yes. push lagi benda yes. tu kan? ya? Yes. Okay so, so terima kasih pada Kak Suri atas satu buku yang sangat orang oh, kata pun menarik yang penuh dengan uh, fakta, penuh dengan information dan saya sangat berharap agar para penonton juga dapat, orang kata pun mendapat uh, pelbagai input dan maklumat daripada kita punya episod pada hari ini dan insyaallah kita akan berjumpa lagi pada minggu hadapan dan sehingga berjumpa lagi bye bye